Pasukan pasang sangkur. Pasang sangkur. Thank you.
Johnson. Jalan di tempat. Blok. Andi. Blok. Luruskan. Lurus. Padok. Selang merah putih. Hormat. Blok. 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 Tiga langkah ke depan. Jalan. Hadap kanan. Hadap kiri. Blok. Bendera, siap! Kepada Tang Merah Putih, hormat senjata! Bangsa ku, angkatan tanah air.
Longkok, tegap, maju! Jalan! Thank you.
போறோம். மணிக்கு போறோம்.